Saya ialah Nurtasnin Binti Masafri, nombor matrik D22315493 saya akan bentangkan tajuk uh, ataupun part kronologi di mana pada 26 hingga 27 November 2018 rusuhan berlaku di kuil Sri Maha Maharimman Subang Jaya akibat pertikaian mengenai pemindahan kuil antara pihak kuil dan Pemaju One City Development Sendian Berhad rusuhan ini menyebabkan kerosakan harta benda dan kecederaan pada beberapa individu pada 27 November 2018, Muhammad Adib, iaitu anggota unit bantuan perkhidmatan kecemasan dari Balai Bomba Subang Jaya, cedera parah semasa cuba memadam kebakaran semasa rusuhan. Beliau dipercayai diserang oleh sekumpulan individu tidak dikenali. Adib diwawaka ke Subang Jaya Medical Centre sebelum dipindahkan ke Institut Jantung Negara iaitu IJN untuk rawatan lanjut. Pada 28 November hingga 16 Disember 2018, adik menunjukkan tanda-tanda pemulihan termasuk boleh menulis dan menggerakkan anggota badan. Namun pada 16 16 Disember, keadaannya merosot apabila fungsi paru-parunya semakin menurun. Pada 17 Disember 2018, adik disahkan meninggal dunia pada jam 9.41 malam di IJN. Jenazahnya dikebumikan di Kampung Temenggau, Kuala Kedah tindakan dan susulan politik pada tahun 2019 hingga 2020, kerajaan dan pelbagai NGO menuntut tindakan undang-undang. Tiada pendawaan dibuat kerana Peguam Negara menyatakan kurangan bukti jelas mengenai suspek. Pada tahun 2021 hingga 2022, pertikaian terus berlaku antara keluarga adik dan Peguam Negara. Keluarga memfaikan semakan kehakiman untuk mendesak pendawaan. Pada 2022 hingga 2023, kerajaan menyatakan komitmen untuk membawa semula kes ini ke Kabinet. Laporan penuh siasatan dalaman dan cadangan tindakan dikemukakan oleh Menteri Dalam Negeri. Pada tahun 2024, desakan awam terus meningkat. Kes ini dijadikan isu dalam beberapa kempen pilihan raya negeri, khususnya di negeri Kedah dan negeri Selangor. Dan keadaan terkini iaitu tahun 2025, aa, tiada individu yang telah didakwa secara rasmi atas kematian Muhammad Adib. Keluarga masih menuntut keadilan dan kes ini masih dianggap kes yang terbuka dan dijadikan contoh kelemahan sistem keadilan dan aa, dalam menangani kematian anggota perkhidmatan awam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Nur Hidayah binti Muhammad Khairi Nombor metrik p Okey, Saya akan teruskan dengan keputusan mahkamah Menurut keputusan mahkamah Proseding ungkus kematian Muhammad Adib Berlangsung selama 41 hari Iaitu pada bulan Februari hingga Julai Pada tahun 2019 Di Mahkamah Koroner Shah Alam seramai 30 saksi dipanggil dan terdapat 137 bahan bukti yang dikemukakan. Pada 27 September 2019, mahkamah putuskan kematian adik ini disebabkan perbuatan jenayah oleh dua atau lebih individu yang tidak dikenali. fik jenayah. Seperti yang semua orang tahu, dalam fik ni foto dan Nabiya dan juga takzir. Okey, foto ni bermaksud hukuman yang telah ditetapkan oleh syarak seperti zina, pencuri, uzuf dan juga kiroba. Yang kedua ialah kisah Nabiya. Kisah Nabiya ni ialah jenayah yang melibatkan nyawa atau anggota badan seperti membunuh atau mencederakan orang lain. Yang ketiga ialah takzir. Takzir ni bermaksud Jenayah dan hukuman dia ditetapkan oleh pemerintah ok seterusnya kita akan masuk jenayah yang terlibat atau dikenali sebagai kotik iaitu pembunuhan ok jenis-jenis pembunuhan dalam islam ada tiga iaitu kotik al-amat yang bermaksud pembunuhan dengan sengaja yang kedua kotik al al-amat iaitu pembunuhan separuh sengaja dan yang ketiga ialah kotik al-kotaq iaitu pembunuhan tidak sengaja Nama saya Nur Alia Patricia Binti Haris dan nombor matrik saya di 22315508 Hari ini saya akan bentangkan hukum kisos dan diat yang berkaitan dalam kes pembunuhan hadib uh, kisos iaitu yang berlaku dalam pembunuhan hadib ialah uh, kes pembunuhan yang sengaja Dan prinsip kisos bermaksud Pembalasan setimpal iaitu nyawa dibalas dengan nyawa Namun dalam pelaksanaan kisos Ada beberapa beberapa perkara Yang mensyaratkan iaitu pertambah bukti jelas iaitu ikrar, bayinah ataupun khorinah yang kuat. Yang kedua niat iaitu ada unsur kesengajaan dan identiti pembunuh dikenal pasti. Dalam kes adik ni, kekangan utama ialah tiada individu yang dikenal pasti sebagai uh, tiada, individu, tiada individu yang dikenal pasti jelas sebagai pelaku diat pula yang berkaitan dalam kes pembunuhan Adib iaitu sekiranya sekiranya tidak dapat dibuktikan pembunuhan sengaja ataupun identiti pembunuh maka prinsip diat iaitu bayaran ganti rugi kepada waris mangsa boleh diaplikasikan dalam diat Islam ditetapkan kadar uh, berdasarkan kadar tertentu dalam kes Adib jika pembunuhan di, dikategorikan sebagai syab um, syaba al-amad ataupun nuqata Uh, dia boleh di, dituntut oleh waris kepada kerajaan atau pihak yang bertanggungjawab. Saya Nur Syazal Nima Tim Muhammad Noh yang buka matrik d Okey, kedudukan tak asyik. Dalam kes Muhammad Adi, tiada bukti kukuh untuk contohkan hukuman kisah satu liat kerana uh, identiti pembunuh tidak jelas maka kes ini boleh dikategorikan sebagai takzir. Takzir ini ialah hukuman yang ditetapkan oleh pemerintah uh, atau hakim berdasarkan masalah dan keadilan. Jika kesalahan tidak cukup syarat untuk kisos atau hudud. Hukuman takzir ini uh, boleh berbentuk uh, penjara, denda, sebatan. Okey. Atau hukuman yang sesuai. Melalui takzir ini, uh, pihak yang terlibat dalam rusuhan kes adik ini, uh, dia masih boleh dihukum demi menjaga keadilan dan ketertamat awam. Sekian, terima kasih. Okay. Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Afzal Afika binti Azharuddin Nombor metrik D223154120 Ok, seterusnya saya akan masuk kepada tuntutan keadilan dalam Islam Yang mana saya membawa dalil dalam satu topik ini Wahai orang-orang yang bermaksud Wahai orang-orang beriman Hendaklah kamu menjadi orang-orang yang sentiasa menegakkan keadilan Lagi menjadi saksi yang menerangkan kebenaran kerana Allah Sekalipun terhadap diri kamu sendiri Atau ibu bapa dan kaum kerabat Kalaulah orang yang tidak terdakwa itu kaya atau miskin, maka janganlah kamu terhalang daripada menjadi saksi yang memperkatakan kebenaran disebabkan kamu bertimbang rasa. Kerana Allah lebih bertimbang rasa kepada keduanya. Oleh itu, janganlah kamu turutkan hawa nafsu supaya kamu tidak menerima dari keadilan. Dan jika kamu memutarbelitkan keterangan atau ungkan dari menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Jadi, dalil ini menjelaskan bahawa sesiapa saja yang beriman kepada Allah, hendaklah dia menegakkan keadilan tidak kira aa, sama ada untuk diri dia sendiri aa, ataupun ibu bapa ataupun kaum kerabat dan juga apabila aa, terdapat aa, orang kaya ataupun orang miskin aa, yang membuat kesalahan maka aa, kita tidak dibenarkan untuk menutup kebenaran itu ...kerana berasa uh, kesian ataupun Atau uh, kalau orang kaya, uh, um, dia pernah buat baik kepada kita. Uh, tidak boleh. Kita sememangnya kena mendekatkan keadilan. Tidak kira uh, siapa dia ataupun pangkat dia uh, tinggi. Kemudian dalam um, kes adib ini, uh, keadilan tidak semestinya... Bermaksud pelaku mesti dihukum dengan kiswas jika bukti tidak mencukupi. Macam kita tahu, yang dalam kes ini bukti tidak cukup untuk menyatakan seseorang itu sebagai seorang pelaku. Tak, tetapi kerajaan tetap kena bertanggungjawab uh, menyalurkan bentuk keadilan lain seperti diet atau takzir kepada sesiapa sahaja yang terlibat dalam peristiwa itu. Dan apabila uh, kerajaan uh, gagal untuk bertindak secara adil ia boleh menyebabkan uh, hilangnya kepercayaan rakyat terhadap uh, sistem perundangan itu sahaja daripada saya sekian terima kasih Nama saya Nur Syed Razun binti SD Suara uh, nombor metrik D22315403 Akhir sekali kesimpulan secara keseluruhannya kematian Muhammad Adi boleh dikelafi dikelafi kasihkan sebagai qatlul sirr al amat atau qatlul khata sekiranya identiti pembunuh uh, tidak dikenal pasti dia seharusnya dipertimbangkan jika tidak hukuman takzir boleh dikenakan terhadap pihak yang menyebabkan kerusuhan Akhir sekali, penambahbaikan terhadap perlindungan penjawat awam perlu diberi perhatian agar peristiwa seperti ini tidak berulang kembali.